the money for the furniture depends on the balance ya, Bi. Your parents? Itulah, kasihlah kita orang balance banyak-banyak. Janganlah kasih. Oh, kalau, itu kalau, kena kalau, tanya apa penderma je. Itu sebab penderma dia tanya. Boleh claim tak GST? Oh, ya. Yeah, GST boleh. Banyak, about 800,000 tau. Ya, banyak. Claim. Itu nak tanya tu. Your bendahari lah kena jawab. We all have no idea. Kena tanya. Because dulu tak ada GST kan? Dulu tak GST. Sebab government tu government GST boleh claim balik. Tapi rasanya ada case yang memang tempat lain dia orang claim. Tak tahu pula. Ada tak? Ada cases. Ada. Macam mana? Dia GST. Kalau donor ni nak nak tak donor bagi GST pada Universiti Melaya. Sekarang universiti Universiti Melaya having the money have to pay GST. So that GST to the government boleh tak claim balik pada government to Universiti Melaya. Itu maksud saya. Kalau dia ada pengecualian ke tidak, macam tax, lain tax macam import tax, dia ada yang dikecualikan tu, yang ni kena tanya lah. You takkan case-case yang ada universities, they manage to claim GST. Dia tanya aja, orang-orang. Betul, tanya. Tanya. This is the first time GST kan? Sebab. Tapi tak tahu lah. Tapi we the service provider, mana the consultant namely, memang dulu dah GST dah. The architect or the consultant engineer boleh claim daripada government, boleh claim daripada paymaster GST and the payers. Ni dia mana ada. So parking place, parking and also ini memang dia memang kita buat dulu, kita nak tahu kita punya koridas dulu nampakkan. Ini belum siap lagi, kita akan ada slab 6 inches slab nanti on top of it. Ini belum, ini baru base dia. Ada lagi ini dah. Aduh, kam. Can we go this way? Kita nak tunjukkan dia tu. Dia nak lalu sekejap. Ni nanti ada toilet untuk handicap. OKU di toilet sini. OKU kat sini. Sini tak toilet. Lift straight. Slip ada lift there. Just around the corner lah. Toilet. This one. This is the toilet. This will be the toilet. And that one? That one is the lift lobby already. Yang ni kata nak buat lobby punya sofa kan. Kat mana? Kat sini. Yang tu. Amin. Come. Ini parking area. Oh, this parking. Parking area. Ni dia ini daripada kapak lah nak naik sini boleh. Kemudian daripada sana in front memang ada tangga dia lah. The lift. Ni main entrance tu eh. Main entrance ni this one. This our lift lobby lah. Jalan. Facing apa ni? Facing the jalan lah entrance. Nah, patut kita masuk sini lah. Masuk sini. Kemudian kita ada central staircase here. Kita ada lift lobby. Kita ada lift. This is the lift. Ini kita punya landscape area. Landscape ada fountain ni. Ada fountain nanti. This will be glass. Pool. The pool is here inside. Pool inside here. Just tak maintain. Ada panggil electricity lah. Semua taken care of. Don't worry. This is our lift.
dah siap install tapi dia punya fascia dia belum siap lah. Usually baru di install. Terus ke sini. Ini di lobby lah. Ada kaca atau? Ada. Ada kaca lah. Ada glass. Ada glass. Ada glass wall dia. Ya. Okay. Nah, kita tak boleh pakai lift sekarang. Oh, that's the bilik air. This is bilik air lah. Bilik air. Ini hose rail. Hose rail. This rail, hose rail. Kita ambil level 1. Level 1 ni? Level 1. Mana ada bilik air? Ada. Datuk tambah. Dia, tambah dia baru punya. Yang baru, baru, dia, baru. Ini plan lama. Ini plan lama. Oh, bilik air sini. Inilah bilik air ni. Bilik air ni. Dua ada tangga. Untuk pergi di kapal. Okey, kam. Kita datang. Kita ini ada another room. This room. Office. Cepat. Tajam. This room lah. Fronting the frontage. Ni apa dia kata bilik apa tu? Reception office. Reception. Oh, reception. Okay. Reception. So, what is this? You tend to put glass? Yes. Oh, glass kat sini. Ada glass tak? Tak ada. Rasanya atau glass. Wall? Ni. Glass. Mana tu? Ni. Ini saya rasa reception. Saya rasa macam glass ni. Tak tahu. Jom, kita will let you know. Okay. You ask me about steel, yeah, I can answer. If you ask me about steel and concrete, I can answer. Macam nak letak glass ke? Apa dia? Macam nak letak glass. Macam glass wall lah. Macam glass wall lah. Glass wall lah, glass. There will be a room. Reception. Sebelah sana ada counter. Akan buat countertop ni di sini. Belakang tu security ni. Yeah, we are here macam ni kan? Oh, ya. Macam ni kan?